Corran, puchachos. Blind, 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 ahora, man. Oh shit, oh shit, bro. Oh, tembak tu, tembak. Kena but. Kena bingung je tu. Aku tengah alih. Dulu tadi tak boleh buat apa tu. Ada seorang kan kat bimit. Amen, amen. Bapak kan. Lain macam kan? Lain macam. Jadi S. Bapak tak report. Oh ya. Bapak tak S. Satu pun. Bapak mana S dia nak? Report dua je. Belakang-belakang. Kod. Sumpah rugi tu tak record tadi. Aku record. Record eh depan.